Assalamualaikum. Salam. Okey, so boleh saya masuk cek lagi? Okey, boleh. Okey, silakan duduk. Okey. Okey. Cik Yung naik ni. Cuaca mengangam. Okey. Datang ke motor, kereta? Saya datang naik motor tadi ke sini. Okay. Sebab nampak macam nak hujan ni. Okey. Sekarang kita dah pukul. Dah makan? Mari. Mana dah makan tadi. Okey. So, saya nak tanya beberapa soalan. Okey, ni kali pertama awak datang ke untuk sesi kaunseling. Untuk sesi kaunseling, saya rasa ini kali pertama. Seumur hidup saya ini kali pertama. Ya, sebelum ni tak pernah masuk ataupun pergi tempat-tempat kaunseling. Pernah. Masuk tu pernah, tapi sesi kaunseling yang secara macam ni tak pernah lagi lah. Okey, tak apa, tak apa. Okey, before saya start, saya punya kaunseling nak tengok ada dalam hujan. Apa kita teruskan? Okey, sebelum saya start, saya nak perkenalkan diri saya. Okey, saya Arif. Okey, boleh panggil Cik Arif ataupun Cik Ayid. Okey, saya telah berkhidmat dalam sesi kaunseling ini selama 10 tahun. Okey. Jadi untuk sesi kaunseling pada hari ini, saya akan mendengar segala keluhan Cik. Okey, ataupun saya akan kongsi segala cadangan yang saya ingin untuk cari solusi untuk awak punya masalah. Okay. So okay, sebelum saya mulakan sesi kaunseling untuk pengetahuan Encik, kita akan mendengar dan kita akan merahsiakan segala perbualan pada petang ni, okay, tengah hari ni. Okay. Tapi kita akan bagi tahu kepada pihak ketiga, iaitu parents ataupun awak punya bawah jagaan awak lah, contoh pakcik ke, awak punya family. Okey, ada tiga benda. Yang pertama, kita akan beritahu sekiranya masalah awak ni dia akan mencederakan diri awak sendiri. Okey. Yang kedua, akan mencederakan orang lain ataupun kawan-kawan awak ke, sekitar awak punya circle awak punya life kan. Okey. Yang ketiga, ialah arahan daripada mahkamah. Okey, itu semua benda ketiga-tiga tu saya perlu caknalah sebab dia akan memberi kesan kepada awak sendiri ataupun orang lain. Okey, boleh? Setuju? Okey. Sebelum saya start, saya nak kenal lah siapa nama Encik, datang daripada mana. Okey. Nama saya Muhammad Ikhman Laikal Berosbi. Okey, saya boleh panggil Ikhman. Encik boleh panggil Ikhman. Okey, Ikhman. Okey, boleh. Masukkan. Saya kira datang ke rumah sewa lah. Tapi saya asal daripada sekudai dulu kan. Oh, sekudai. Okay. Rumah sewa lah. Haa, sekarang duduk rumah sewa. Sekali dengan apa? Sekali dengan kawan-kawan saya lah, yang kosmet lah. Kosmet. Oh, kosmet. Awak ni kos apa? Saya kos pendidikan. Pendidikan. Okey. Bakal cikgu lah juga kan? Okay, insyaAllah. Oh, insyaAllah. Dah tahun berapa? Saya dah boleh kira tahun ketiga. Tahun ketiga. Okay, ada berapa semua semester? Semua sekali ada 8 semester. Oh, kiranya 1 tahun lebih lah. Ya. Oh, okay. Okay. Tinggal dekat sekudai. Okay. Okay, macam mana punya kehidupan apa? Rumah sewa dengan kolej, beza? Berbeza lah, sebab macam kalau duduk kolej ni semua fasiliti disediakan macam wifi apa semua. Macam duduk rumah sewa ni wifi kadang ada, kadang tak ada. Faham. Dari segi apa kemudahan internet lah, susah sikit kan? Susah sikit. Okay, dari segi kewangan semua, okay? Kewangan boleh lah, boleh kira. Okay. Sebab duduk rumah sewa ni banyak guna apa kemudahan dari segi makan kan? Elektrik semua ada. Okay. Okay, sebelum tu saya nak tahu apa waktu punya masalah atau awak ingin share lah pada saya, yang masalah utama lah awak, tujuan awak datang sini. Okay, jadi saya boleh tolong, boleh bagi tahu caranya. Masalah utama saya lah sekarang ni, saya menghadapi masalah ketika belajar melalui online distance learning. Oh, so sekarang ni awak duduk rumah sewa tapi awak belajar dalam keadaan apa tu? Dia panggil ODL lah sekarang ni kan. Sebab saya kan
dulu saya tak ada ni ODS sebab sekarang ni kita apa menghadapi musim pandemik kan. So kita tak boleh nak belajar secara bersemuka, okay. Kita tak ada kawan-kawan sekeliling, tak ada cikgu kan. So kita belajar secara maya, secara berdepanan, jadi susah sikit lah. Saya tak pernah mengalami perasaan tu sebab semua kita sekarang tengah menghadapi pandemik. So tak boleh nak jumpa siapa-siapa kan, kena stay dalam rumah lah. Okay, so awak punya ni masalah dalam motivasi lah, hilang semangat. Saya hilang semangat sebab satu sebab capaian internet tak kuat. Lepas tu terlalu banyak kerja yang kena submit melalui online. Lepas tu kebanyakannya saya macam grup saya ni duduk jauh-jauh. So saya susah nak berhubung, nak siap nak kerja. Dari segi apa tu, awak punya assignment, okay, awak hantar assignment, tugasan dapat siap. Assignment dan tugasan semua dapat siap on time. Tapi itulah dia macam buat nak tak nak je. Asal siap. Okay. So awak punya apa tu, semasa kelas, cara awak belajar macam mana? Untuk kelas pagi, keadaan awak ketika tengah kelas tu macam mana? Yang ni saya rasa paling penting lah. Sebab kalau kelas pagi je saya lambat, kadang-kadang saya buka, saya tidur. Tidur lah, tak dengar dia just buka, lepas tu tidur. Kadang-kadang saya rasa macam saya bersemangat sikit, saya buka, saya dengar, tapi duduk macam tu je lah. Kadang-kadang mendengar lecturer ni je lah, pagi apa, mengajar je lah. Betul. Awak ada kawan-kawan awak semua dari segi apa, kehadiran kelas dia okey? Kehadiran kelas saya tak pasti, kemungkinan ada yang okey, ada yang tak okey. Tapi saya rasa kalau kelas pagi tu saya daripada 10 mungkin 7 7 ataupun 6. Okey, faham. Takpe. So awak punya apa tu, persekitaran sekeliling macam awak tengah belajar, sekeliling awak tu okey tak? Macam ada gangguan atau apa? Gangguan yang utama adalah tu je lah, dia ngantuk. Lepas tu kawan-kawan dia macam kalau kelas online ni dia orang just buka, duduk boleh masing-masing. Macam tak ada nak interact apa-apa kan? Dia just secepat tu sawak just dengar dia lah, lecturer punya mengajar kan? Okay, sebab saya okay, sebelum PKP ni, sebelum duduk rumah sewa ni, ada tak awak belajar dekat rumah hari? Kalau dekat rumah saya rasa lagi teruk boleh saya. Tapi pernah ada lah sebelum rumah sewa ni kan, sebelum datang sini kan. Apa beza awak punya persekitaran belajar dengan rumah sewa, dengan awak punya juga rumah sewa dengan rumah sendiri? Rumah sendiri saya rasa saya lagi teruk lah. Kalau nak segi kehadiran saya teruk. Masuk kelas, masuk tidur, masuk tidur. Kalau macam dekat rumah sewa ni adalah yang banding sikit lah. Ada yang tolong kejur, contoh macam ada quiz, ada yang tolong kejur juga. Awak suka apa tu, ada kawan-kawan lah sekeliling, dia boleh membantu semangat awak sikit kan. So daripada rumah dengan rumah, daripada rumah sendiri dengan rumah sewa, awak prefer di rumah sewa kan. Sebab sewa boleh, kita boleh apa, bincang dengan kawan-kawan kan. Betul. Okay. So awak sekarang ni awak dah rasa stres tak dengan belajar semua? Stres tekanan? Ada. Tekanan tu tinggi lah sebab macam saya cakap tadi, first capaian internet. Lepas tu surrounding dia tak membantu sangat. Okay, faham. Lagi awak punya ni, awak punya keputusan, keputusan boleh saya tahu lah, jika awak ingin kongsi awak punya keputusan perasaan awak okey tak? Ke dulu okey, sekarang ni dia semakin turun, semakin turun, awak rasa down? Alhamdulillah dia okey, tapi dia ada turun sikit-sikit. Mungkin sebab saya dah kurang motivasi untuk belajar melalui online. So awak mungkin rasa penat lah untuk dengan kelas macam ni kan? Awak rasa ada rasa stress kan? Okey. Apa macam awak buat untuk hilangkan rasa stres?
paling-paling pun kalau saya terlalu stres, saya buka lagu dengan lagu. Saya faham sebab kita punya options ni ada jenis-jenis yang suka dengan lagu, suka bersukan kan. Awak ada share tak dengan macam tu kawan awak kan? Saya stres lah. Tu awak pun keluar dengan kawan, bagi tahu stres. Awak ada keluar sembang dengan kawan-kawan untuk hilangkan stres? Sembang tu ada, tapi saya tak adalah nak meluahkan apa yang saya rasa dalam pelajaran ni. Saya jangan sembang-sembang itu. Tapi sesi luahan tu sebab saya stres ni tak ada. Tu tak ada share dengan kawan-kawan lah. Biasa awak awak kritiskan stres awak tu dengan lagu. Dengan lagu. Okay. So bila awak dengar lagu tu, rasa stres tu makin kurang ke? Okay, dapat kurang kan? Ya, alhamdulillah kurang sikit. Tapi lepas kurang sikit tu dia bertambah balik. Bila esoknya kelas, esok lagi. Awak jenis yang bersukan tak? Saya bersukan. Okay lah, sebab bila kita apa tu dalam seminggu tu kita kena sukan lah 3 kali seminggu. Sebab bila kita bersukan ni dia menolak hormon yang rasa gembira kan. Dapat hilangkan hormon yang stres lah. So lagi saya nak tahu awak punya apa tu tidur. Masa tidur awak okey tak? Ke awak tidur lewat ke awak boleh share? Tidur saya sangatlah tak teratur. Tak teratur. Betul. Okay, biasalah faham sebab kan. Okey. Tidur ke berapa jam? Saya awak tidur. Kemungkinan paling sikit saya rasa 2 jam. 2 jam. Paling banyak pun 5 jam. Itu pun kalau saya rasa tugas saya tu hampir dah siap, baru saya sambung balik esok pagi. 2 jam. Tapi apa tu awak punya tidur tu sikit lah 2 jam. Misal awak punya, kita kena jaga kita punya kesihatan. Awak tak ada rasa pening? Pening-pening tu adalah sebab tak cukup tidur kan. Itu salah satu awak punya faktor lah. Awak menjadi letih dengan awak punya rasa burnout lah kita belajar tu. Okay. Awak punya management masa, okay, macam mana awak bagi awak punya belajar, apa, masa nak lepak dengan kawan-kawan? Okey, ke awak ikut, awak tak kerja luar, ikut dia buat apa? Saya kalau waktu kelas tu saya ikut dia. Contoh kalau malam barulah saya study balik, recap apa semua. Then lepas saya study dan recap tu barulah saya start buat assignment. Contoh macam ada terluang hari Sabtu atau Ahad, barulah nak have fun dengan member ke. Maksudnya ada jugalah awak plan masa dengan ni kan. Dia bagi tak pernah buat tersikut je lah. Kita pun dah tak lama ni. Sebab saya nampak dah hujan ni, awak pun balik ke motor ni. So saya dah tulis semua awak punya apa tu, dah catat awak punya semua masalah semua. Okay. So apa saya dapat bantu ialah saya bagi saranan juga, saranan. Yang pertama, awak perlu manage masa awak dengan baik. Contoh, pagi tu kalau boleh, yang penting pagi tu tak nak bagi mengantuk. Awak perlu breakfast dulu lah. Sebab awak tengok kelas online kan mengantuk kan. So awak kena makan dulu lah. Makan roti ke dulu, minum air dulu, breakfast dulu. Okay, lepas tu biasa kelas online sejam kan. Contoh 20 minit awak belajar tu, awak bangun dulu, pergi minum air dulu, exercise dulu sikit-sikit kan. Bagi regangan tubuh sikit, dia kita segar lagi. So awak akan dapat fokus balik lah untuk belajar tu. Lepas tu yang kedua, awak boleh jaga dari segi masa tidur awak. Sebab dia bila kita ikut tidur ni, badan kita terkena penat kan. So awak kena tidur at least 6-7 jam lah. Kalau ada assignment lebih tu, assignment yang ni awak kena bagi masa dengan mereka lah. Sebagai contoh, ada hujung minggu tu ada masa free, buat dulu. Buat dulu. Okay. So, pergi rosak masa, hujung. Lepas tu awak kena manage stress awak dengan baik lah. Okay, jangan terlalu layan stress tu. Awak kena sibukkan masa dengan buat-buat benda-benda yang rasa tenang. Awak keluar bermain ke, keluar lepak dengan kawan-kawan ke, dan selalu share lah masalah. Okay. So apa perasaan awak yang nak datang untuk kita berbentuk ini? Awak rasa apa yang dia? Saya rasa lebih lah sebab dapat luahkan apa yang saya buku kat hati. Sebab saya nak luahkan dekat kawan-kawan, saya tak boleh macam
panjang, panjang ini itu stress. Kan sebab saya di meeting tadi. Jadi untuk Ismail ya, saya akan ke awak penjemput lagi dalam 2 minggu lagi. Saya akan ikut awak punya perkembangan macam mana. Dan awak juga boleh call saya kalau ada beberapa masalah di share. Saya akan bagi korang lah. Saya akan sesuatu yang bantu awak lah dari segi pelajaran. Dan saya juga akan berjaya lah awak punya pelajaran. Saya akan berjaya kenal lah. Ini pun dah nak hujan lah. Jadi hati-hati balik rumah. Terima kasih untuk hati-hati dan kita akan berjumpa lagi. Terima kasih. Terima kasih.